Chucky, go there. Come. Chucky, come here. Chucky, come here. Yang gigit bola. Don't bite the ball. Don't bite the ball. Pergi ambil baju bang dalam bakul. Ada kan? Malam ni. Air mandi ada. Don't bite the ball, Shaki. No! You... See? You are very stubborn, you know. I told you. Go there. Go there. Go to JK. Tu sayang. Dalam bakul tu. Mustahil tak ada. Takkan kau dah basuh dah kot. Yes. No. Go there now. Go there. Yang Ustaz spray dah ke? Macam dia tapi jauh. Dania? Queen and King?
Dan? Hello? Dan?